Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyyil huda war rahmah al-mab'utsuna bil kitabi wal hikmati wal mau'izatil hasanah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Ngurusi majelis yang saya hormati dan yang saya kasihi, ahli jabatan kuasa Masjid Salihin, barisan imam, bilal, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Alhamdulillah, tidak jemunya dan selama-lamanya marilah sama-sama kita bertahmid, memuja dan memuji keagungan dan kebesaran Allah yang telah memberi kita nikmat dan rahmat, memberi peluang yang cukup baik untuk malam ini kita bersua kembali meneruskan pengajian kitab Bidayatul Hidayah yang semoga yang memberi manfaat kepada kita, ilmu yang telah dikongsi lama oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Berselawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mendidik, mengajar, mentarbiyah, mengasuh dan bahkan meninggalkan panduan-panduan yang cukup jelas dan meyakinkan kepada kita dalam meneruskan hidup beragama sehingga kita tidak tercari-cari, ya, tidak ternanti-nanti, tidak tertunggu-tunggu apa panduan yang layak untuk kita jadikan sebagai ikutan, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun menyediakan segala panduan-panduan agama, karena ia tidak wafat melainkan seluruh perkara yang penting dalam agama sudah pun ia sampaikan. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat rahimakumullah. Kita sudah membincangkan dua daripada orang yang menuntut ilmu, kategori orang yang menuntut ilmu. Pertamanya kita telah mengatakan orang yang menuntut ilmu sebenarnya ialah menjadikan ilmu yang akan dituntut itu sebagai bekalan untuk kepentingan hari akhirat. Inilah orang yang benar, inilah yang sebenar-benarnya. Tidak ada maksud lain selain daripada membetulkan ibadah, ya, menyempurnakan ibadah sehingga ibadah itu dilakukan begitu sempurna kepada Allah. Tidak ada tujuan-tujuan lain dengan ilmu yang dituntutnya. Yang kedua, orang mencari ilmu untuk mendapatkan keuntungan yang segera, yaitu di dunia. Kita sudah menyebut bahwasanya dunia dengan segala yang apa ada padanya banyak menggelincirkan orang daripada jalan sebenarnya, banyak membawa kepada jalan yang dimurkai oleh Allah, karena dunia adalah perhiasannya begitu banyak dan keinginan-keinginan manusia ada di dalamnya dari segi nafsu syahwatiyah atau nafsu bahamiyah. Mana syahwatiyah itu syahwat yang selalu kita kenal, kemudian bahamiyah itu nafsu kehaiwanan yang rakus, yang tongok, yang haloba. Kita nak pergi menuntut kepada nafsu al-mutmainnah, artinya yang membawa kita kepada ketenangan sebenar, bukan ketenangan sementara. Ada juga orang akan merasa tenang kalau memiliki harta yang banyak, tapi ketenangannya sementara, akhirnya dia akan susah. Ada orang yang mencari ketenangan dengan melonjak, mencari tempat yang tertinggi,
Setelah dia dapat tempat yang tertinggi, sebentar ia merasa tenang, tapi akhirnya memanjang ia akan merasa gelisah dan bimbang. Ada orang yang mencari ketenangan kerana pengaruh, berlomba-lomba mencari pengaruh yang banyak, sehingga apabila telah banyak penyokongnya, ramai penyokongnya, maka ia merasa bahawa jiwanya sudah diamankan ataupun didamaikan. Kerana ramai orang suka, ramai orang respect, ramai orang menyokong, membantu, menolong. Tapi tidak mustahil, tak lama selepas itu, orang yang tadinya menyokong dan mendorong serta membantunya akan berpaling tadah. Ini kan dunia. Berpaling tadah. Tengok orang yang menyokong ni pun, dia tengok kalau nampaknya manfaat itu tak banyak, dia akan berpaling kepada orang yang akan memberi banyak. Biasanya begitu. Dan itu akan pasti menyakitkan perasaannya dan akan menjadikan dia gundah gulana. Tadinya dianggap kawan, rupanya dah jadi lawan. Tadinya dianggap teman sejati, rupanya dah jadi musuh. Inilah yang sangat berbahaya yang akan didapati oleh orang yang mencari ilmu semata-mata untuk kemasyhuran atau kalau glamour atau keglamoran, boleh ke tu, dengan izin kan ya, dengan izin keglamoran ataupun glamour. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sudah kita mulakan juga bahagian yang ketiga, orang yang telah dikuasai oleh syaitan, maka ia menjadikan ilmu yang dituntutnya itu sebagai alat untuk menghimpun harta benda, bermegah-megah dengan kedudukan, merasa bangga dengan banyaknya atau ramainya pengikutnya. Itulah dia kebanggaan yang akan timbul. Dia bangga tu, bila bangga ni tuan-tuan, memandang orang lain itu kurang nilai dalam pandangannya. Ia saja yang bagus, dia saja yang hebat. Orang lain dipandang separuh mata. Kadang-kadang dia tak habis buka mata memandang orang lain, sebab orang nampak kecil. Jadi ini penyakit. Orang yang menuntut ilmu agama, kalau tak betul niat, ilmu dapat, penyakit pun dapat sekali. Kalau orang yang tak berilmu agama ada penyakit, tak heran kita. Tapi kalau orang berilmu agama, penyakit dia besar, penyakit dia parah, ini yang susah. Sebabnya kenapa? Orang yang bukan agama, orang yang bukan menuntut ilmu agama, bila dia berpenyakit, dia tahu dia salah, dia tahu dia berdosa, tapi cuma masa nak taubat tu masih belum. Itu saja salah dia. Tapi orang yang beragama ni, dia tak tahu yang dia salah, dia ingat dia betul je. Ini susah tuan-tuan. Bila ditegur pun dia akan tetap merasa betul. Kalau dinasihatkan, dia lagi tahu bagi nasihat. Kau apa tahu? Macam tu kan. Kau apa tahu? Ini yang payah ni. Jadi susah nak diubat orang macam ni. Kau apa tahu? Taya bagi nasihat aku lagi tahu lagi. Jadi bila dia nak tahu yang dia itu tak tahu sebetulnya, kalau dia tetap mengaku tahu. Inilah orang yang tak tahu bahawa dia tak tahu. Kalau orang yang tahu bahawa dia tahu, itu senang. Dan kategori manusia kan gitu. Ada orang yang tahu dan tahu bahawa dia tahu, maka dia mengajar. Ada orang yang tahu tapi dia tak tahu yang dia itu tahu, maka dia bagi tahu supaya dia jadi tahu. Maknanya sedar, perasan yang dia tahu, oh aku ni tahu juga lalu dia mengajar. Kategori yang ketiga, dia itu tak tahu tapi dia tahu yang dia tak tahu. Dia tak tahu tapi dia tahu yang dia tak tahu. Sebab itu dia datang mengaji, sebab dia tahu yang dia tak tahu. Yang teruknya yang keempat ni, orang yang tak tahu dan tak tahu bahawa dia tak tahu. Ini susah nak diubat upaya, ditegur pun susah, sebab dia tetap akan merasa dia yang lebih tahu. Padahal dia tu belagak tahu. Padahal tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Baik.
Walau demikian dia masih terpedaya lagi dengan sangkaannya bahawa dia mempunyai kedudukan yang tinggi. Kita sebut dah tadi, di sisi Allah Ta'ala, kerana dia masih lagi pada zahirnya menyerupai ulama, memakai masih macam pakaian ulama, bercakap macam masih gaya ulama, hidup kalau di tengah-tengah orang ramai gaya macam ulama. Jadi gaya ini yang mempersonakan orang lain, yang jadikan orang baik sangka, yang jadikan orang suka. Tetapi padahal hakikatnya tidak macam tu. Ya, hakikatnya tidak macam tu. Padahal yang dinilai Allah adalah hakikat itu, bukan zahir. Zahirnya boleh saja kita berpura-pura baik, berpura-pura baik, tetapi tidak ada tanggung jawab. Manusia memang serba boleh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apalagi ada niat yang kurang betul. Maka dia bolehlah menunjukkan kebaikan demi kebaikan dalam perkataan, dalam perbuatan, dalam pergaulan. Padahal di dalam hatinya penuh dengan keburukan dan sebagainya. Itulah yang dikatakan sebagai kalau boleh dikatakan musang berbulu ayam, ya, musang berbulu ayam, di luar nampak ayam, dalam tu musang. Kan ya? Di luar tu nampak macam kambing aja, tapi di luar tu nampak macam kambing, tapi di dalam tu serigala. Ini berbahaya. Jadi sikap-sikap sebegini adalah merupakan sikap yang buruk. Dia berbicara seperti bicaranya ulama, berpakaian seperti pakaian ulama, padahal zahir yang dan batinnya penuh dengan tamak, haloba dalam perhimpunan kekayaan dunia. Ya, sebetulnya tujuan kita untuk mendapatkan dunia sekadar untuk hidup tidak susah. Itulah tujuan utama. Sebab membiarkan hidup susah juga salah. Dan ada orang yang tak nak mendapatkan dunia, biarlah hidup susah. Tuan-tuan, hidup kita bersama orang lain. Kalau kita seorang-seorang, bolehlah kita berkhuluah, kita bolehlah yang dikatakan dengan beruzlah. Uzlah ni artinya menyendiri, pergi ke tempat-tempat di mana kita nak pergilah. Sebab badan tu sendiri je, tak ada orang lain. Dia nak mati ke, nak sakit ke, nak susah ke, dia yang tanggung. Yang macam ni okey, sebab dia tak melibatkan orang lain. Tapi kalau kita ni ada isteri, ada anak-anak, ada jiran tetangga, ada cucu lagi, kita nak ajak hidup susah sekali, mana mungkin? Apalagi kanak-kanak yang kecil, dia tahu kalau tak makan lapar, dia nakkan makanan. Tak mungkin kita kata tak apalah, tunggulah nanti Allah bagi rezeki. Pukul 7 pagi dah lapar, 8 dah lapar, 9 lagi lapar, dah dekat tengah hari, tak apa, nanti Allah hantar. Boleh? Ini susah. Hidup kita pakai realiti. Ya, mesti ada yang kita nak gunakan, mendapatkan makanan, barulah boleh hidup bersama-sama dengan ahli keluarga kita dan di tengah-tengah masyarakat dengan baik. Bukan untuk kaya, sekadar untuk hidup. Yang ni masih boleh diterima. Sebab bila melampau lebih daripada itu, persoalannya sudah lain. Tujuan bukan sekadar untuk hidup, tetapi untuk mewah. Ini yang tidak dibenarkan sebenarnya dalam perbicaraan tasawuf. Tapi kalau dari syariat tak ada masalah. Justru kalau kita punya banyak harta, kalau kita punya banyak duit, kita boleh bersedekah, kita boleh berinfak, kita boleh bayar zakat, kita boleh tolong orang-orang susah di luar negara. Artinya masih banyak lagi kebaikan-kebaikan yang boleh kita lakukan jika kita memiliki harta yang banyak. Artinya harta yang banyak itu juga diperlukan dari segi syariatnya. Nak pergi haji mana boleh kalau tak ada duit? Kan? Nak keluarkan zakat, tak ada duit, nak zakat apa keluar? Kita nak sedekah dan infak, tolong orang jika ada orang susah, macam mana caranya? Kita sendiri pun susah. Sebab itu maka dalam soal umum,
Islam tidak menghalang orang memiliki harta dan tidak menghalang orang mencari harta sebanyak-banyaknya, asalkan jangan melalui yang salah. Jangan melalui jalan yang salah. Mentang-mentang nak buat itu, buat ni, buat itu, buat ini, semua nak buat, masuk pun tak tentu. Tak kiralah asal masuk kan. Asal masuk tak apa. Janji boleh buat tu, boleh buat masjid, boleh buat surau, boleh buat jambatan, boleh buat. Jadi kita nampak berbuat banyak kebaikan. Maksudnya tak kisah. Yang penting ada banyak. Itu salah lah tu. Jadi yang disuruh kepada kita adalah mendapatkan anugerah Allah Subhanahu wa taala melalui jalur syariat yang tak menyimpang dari ketentuan Allah, biar sebanyak-banyaknya. Sampai kita menjadi orang bukan lagi milioner tapi bilioner dan sebagainya kan. Tak apalah jadi orang paling kaya. Boleh menyumbang lebih banyak. Tetapi kalau kita tidak dapat, tak apalah, hidupkanlah jalan-jalanilah kehidupan yang kira-kira sederhana yang diberikan oleh Allah. Jika itulah rezeki, tak perlu nak memaksa-maksakan. Sebab kita pun ingin juga menyempurnakan ibadah mahdah. Ya, kalau kita sudah jadi orang kaya raya berkedudukan tinggi, program dunia kita pun kadang-kadang tak dapat nak disisihkan untuk program agama kita. Asyik dunia. Tengoklah orang-orang besar tuan-tuan. Masa-masa COVID-19 ni pun mesyuarat tak berhenti juga. Ya, pergi sana pergi sini juga, tak tahu macam mana perginya, wallahu a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kalau kita punya harta yang banyak, factory yang banyak, katakanlah kita usahawan besar, dah tentulah kita sibuk menguruskan itu. Ibadah kita kadang-kadang jadi pendek, zikir jadi pendek, doa jadi pendek. Ibadah tu pun solat tu sendiri dilakukan dengan pendek. Tak boleh nak bayar panjang-panjang baca ayat. Ya, baca ayat pendek aja dah, janji sembahyang. Kemudian kita akan terus menghadap balik kepada usaha. Kenapa? Kerana usaha yang kita telah mulakan adalah amanah. Kalau tidak dijaga, dipelihara, artinya kita menyia-nyiakan amanah. Sama dengan anak-anak juga. Kalau anak-anak tak ada, artinya kita tidak ada amanah yang akan dipertanggungjawabkan. Tapi bila anak-anak sudah ada, jangan kita pula abai, jangan kita pula cuai. Artinya kita sudah ada tanggungjawab, sudah ada amanah yang perlu dilaksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, orang yang seperti ini termasuk dalam golongan orang yang binasa. Tengok, jahil, tertipu dengan tipu daya syaitan yang sangat tipis harapan atau nipis harapan untuk dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana ia telah menyangka bahawa dirinya termasuk di dalam golongan orang yang baik, padahal ia telah lupa akan firman Allah yang mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, wahai orang-orang yang beriman, kenapalah kamu memperkatakan barang yang tidak kamu dapat mengamalkan. Artinya jangan memperkatakan perkara yang kamu tidak dapat buat. Kalau kamu rasa-rasa tak dapat buat, jangan kamu katakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, maksudnya tak dapat kamu buat tu tak nak buat, tuan-tuan, bukan tak boleh buat, tak nak buat. Ini yang dipersalahkan. Kalau benda tu tak boleh nak buat, itu tak ada masalah. Contoh, kita suruh orang bersedekah dan berinfak, kita sendiri tidak berinfak kerana memang tak ada masalah. Tapi kalau kita ada suruh orang berinfak, kita sendiri tak berinfak, itu salah lah. Sebab ada sebab yang kita nak buat tapi tak buat. Ini maksudnya lima taquluna ma la taf'alun. Misalnya kata berjihad di jalan Allah, berperang, membela Islam, menentang kebatilan. Okey, kita cakapkan memang ini daripada sejak dulu. Firman Allah pun ada, hadis Rasulullah pun ada. Tapi kita sendiri tak pergi. Kenapa? Kerana kita tidak dapat menembusi prosedur yang susah. Kalau kita nak pergi ke satu tempat, kita perang, kan? Diketahui pula oleh pemerintah atau kerajaan, dah tentulah itu salah. Kecuali kalau kerajaan memang
menyediakan fasiliti dan peluang siapa yang nak berjihad. Artinya sudah ada masmuh. Dalam bahasa Arab ada masmuh, ada kebenaran. Memang digalakkan siapa nak berjuang ke Palestin, siapa nak berjuang ke Syria. Contohlah kan, kerajaan memang mempelawa dan membuka peluang. Ini memang ini memang tak ada masalah lah. Tapi kalau dalam konteks sekarang tidak ada pembolehan yang jelas, ya, artinya pembolehan itu bukan setakat kita pergi, tapi andai kata kita mati, keluarga kita ditanggung oleh kerajaan. Itu maksudnya. Bukannya kita mati gitu aja, dah. Tuan-tuan perempuan rasanya kalau memang ada tanggungjawab begitu, tak ada masalah. Sebab perjuangan itu benar. Kita nak jugalah mati syahid kan. Inilah peluang. Ada pula jaminan dari kerajaan, misal kata, okey, oleh kerana kamu pergi dan tidak kembali mati syahid, maka pihak kerajaan akan menanggung isteri dan anak-anak persekolahan dan sebagainya. Ada halangan nak pergi? Rasanya tak ada. Kecuali orang yang memang takut dan memang tidak ada di dalam hatinya semangat jihad, itu lainlah. Kata-kata orang beriman mengingat besarnya janji Allah Subhanahu wa taala, dia tidak ada apa-apa masalah. Asalkan ada jaminan duniawi tadi ni. Tapi yang lebih baik daripada itu lagi, dia yakin dengan jaminan Allah semata-mata. Janji diberikan kebenaran untuk pergi berjuang, cukup. Yang lain-lain dia tak kisah. Sebab manusia ni hidup atas jaminan Allah, bukan atas jaminan kerajaan atau bukan atas jaminan perorangan dan lain-lain. Baik, tuan-tuan, itu contoh saja. Kemudian begitu juga, lima taquluna ma la taf'alun, bagaimana kamu boleh mengatakan sesuatu yang kamu tidak buat? Misal kata kita suruh orang solat tahajud, kita pun tak solat tahajud. Tak betul lagi kan? Kita minta orang solat duha tiap-tiap pagi kalau boleh, kita pun tak buat. Itu silap, salah lah tu. Itu akan dipersalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuan-tuan, mana yang kita boleh buat, kita buat. Kita cakapkan mari kita berpuasa Isnin Khamis, kita puasa. Ini lagi ya, sudah dekat ni bulan Zulhijjah ni. Start daripada hari Rabu tak salah saya, 1 Zulhijjah sampai 9 digalakkan untuk berpuasa tiap-tiap hari. Kita beritahulah kelebihan. Tapi kita yang mengatakan tu puasa juga, jangan tak puasa. Kalau tidak puasa, masuk dalam ayat ni, lima taquluna ma la taf'alun. Bagaimana kamu boleh mengatakan hal yang kamu sendiri tak buat? Begitu juga berakhlakul karimah, kita ajak orang berakhlak. Marilah kita tunjukkan akhlak Islam, marilah kita tunjukkan kelebihan Islam dengan orang-orang yang bukan Islam. Boleh jadi itu menjadi daya tarik dan dakwah kepada mereka untuk mereka menganut Islam. Ini tidak, kadang-kadang bila orang kafir itu kita anggap tak bernilai langsung. Salahlah tu. Padahal belum tentu lagi dia diberi hidayah oleh Allah kelak dan dia lebih baik amalnya daripada kita. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya ambil satu contoh ajalah, satu contoh. Mudah-mudahan tak diviralkan sangat contoh ni kan ya. Ustaz Ebin Liu, katakanlah, dia mu'alaf. Masih ramai ahli keluarganya yang belum Islam. Tapi tengoklah apa yang dia buat. Walaupun diviralkan, adalah orang-orang mengatakan begitu, begini. Itu memanglah orang yang tak boleh buat, biasanya dia akan rasa sakit hati. Dia rasa akan tersinggung. Dalam Islam, kalau ada saudara kita yang mampu berbuat begitu, kita malah sokong. Syukur Alhamdulillah ada individu yang seperti ini. Soal dia bermaksud menaikkan namanya, soal dia bermaksud buat itu dan begini dalam bisnis, itu dia punya hal. Tapi manfaat yang ia telah berikan kepada kaum muslimin sudah terlalu banyak. Kita tak ada masa kita nak memikirkan al-hariyah lah. Tak ada. Dosa kita tak pasal-pasal dosa, adalah kita tak buat. Kan? Elok kita katakan bagus. InsyaAllah kita sokong. Soal itu memajukan bisnisnya, soal itu menterkenalkan dia kerana dia memang dah terkenal. Contohlah kan. Sebab kita nak kecil hati, sakit hati, bahkan sampai ke peringkat busuk hati kadang-kadang, mempersoalkan perbuatan baik yang dia buat. Begitu ramai orang yang telah dapat manfaat daripada usaha-usaha yang dia buat.
Jadi yang demikian itu malah perlu disokong. Inilah dia individu-individu yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pejuang membela orang Islam. Wakil Allah. Allah bagi karunia kepada dia dan dia salurkan karunia Allah itu kepada tempat-tempat yang wajar. Itu malah dikondem, dikatakan begitu, dikatakan begini. Yang katakan itu kadang-kadang ada juga orang alim juga, orang yang ada ilmu juga. Dahlah tu kan, sokong saja sudahlah supaya dia lebih banyak berbuat. Baik, tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian rahimakumullah. Dengan orang ini sebenarnya termasuk dalam golongan yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi apa? Ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal. Faqila ma huwa ya Rasulullah? Faqala ulama'us su' wal 'iyadzu billah. Artinya selain daripada dajjal ada satu perkara yang sangat aku bimbangkan lebih daripada dajjal. Tu. Ya. Ada lagi rupanya lebih teruk pada dajjal ni. Lalu ada orang bertanya, apakah itu wahai Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka adalah ulama su', yakni ulama yang jahat. Ya Allah, inilah yang kita sangat mohon pada Allah supaya kita tak tergolong. Kita ni tuan-tuan ada potensi bakal jadi ulama ni. Maknanya bukan ulama besar lah, tapi ulama yang tahu perbezaan hak dan yang batil. Itu yang kita mengaji ni, yang belajar ni, kita tahu mana hak, mana batil, mana tahu, kita tahu ada haram, ada halal. Alim lah tu. Kita dah sebut dulu bahawa orang yang ulama atau yang alim tu termasuk juga tapi alim kecil lah, alim untuk diri sendiri, alim untuk keluarga, pandai sembahyang, pandai mengambil air sembahyang dengan baik, pandai mandi wajib, pandai bagaimana nak bersuci dan sebagainya, mengangkat adat semuanya. Itu alim lah tu. Artinya ada ilmu tentang itu. Nak jadi alim besar belum lagi lah. Bukan tak boleh, belum lagi. Toilah insya-Allah. So banyak mana ilmu yang kita tahu, kalau kita amalkan insya-Allah ilmu itu akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Man 'alima summa 'amila zadahullahu 'ilman bima lam ya'lam. Siapa yang tahu dan dia mengamalkan yang ia tahu, Allah akan tambah ilmu yang dia belum tahu. Artinya ilmu yang tak perlu dipelajari, ilmu yang Allah bagi langsung, baik berupa jenis pengalaman namanya. Pengalaman itu kan tak diajar orang tuan-tuan, kita tahu sendiri. Orang tak ajar kita. Yang kita belajar basic, kemudian kita buat. Bila dah terus kita buat, lama-lama kita tahu lebih bagus lagi daripada orang yang mengajar itu lagi. Kenapa? Sebab kita mengamalkan. Orang yang mengajar belum tentu mengamalkan. Contoh, memasak. Orang yang diajar lebih mahir daripada orang yang mengajar. Sebab orang yang mengajar dia terikat dengan syarat-syarat. Okey, nak masak asam pedas, apa-apa dia punya ingredient dia 1 sampai 10. Ini sukatannya sekian. Dia mengajar aja, dia teori je. Buat tak? Seorang yang belajar dan dia terus buat, ada pengalaman. Pertama mungkin tak sedap, kedua tambah sedap, ketiga tambah sedap, keempat lama-lama dia tak ikut sukatan yang dia belajar tu lagi tuan-tuan. Dia main campak-campak saja. Tuan-tuan pergi makan ke restoran, ke mana-mana, adakah dia pakai buku lagi nak tengok sukatan berapa sudu garam, berapa kotak santan, berapa? Tak ada kan? Dia campak kiri kanan main tuan-tuan. Tengok tak percaya. Dan dia tak ada ukuran. Inilah orang yang sudah ada pengalaman. Yang sudah banyak pengalaman, dia tak terikat dengan ukuran lagi. Kenapa jadi gitu? Sebab dia mengamalkan tiap-tiap hari dia buat, Semua kita kalau di peringkat awal dengan ilmu yang sikit, memang bimbangnya banyak. Mula-mula kahwin dulu, tuan-tuan rasa macam mana? Mula-mula kahwin lah, bimbang tak? Dapat anak tu bergegar tangan nak buat. Suruh azankan, alamak, boleh azan ke tak boleh azan. Tapi bila dah 5 orang anak, tak ada ilmu. Pengalaman tu yang mengajar kita menjadi
lebih tahan, lebih lasak, lebih faham, lebih mantap pengalaman. Di awal semua kehidupan biasanya kita memang agak apa orang kata, agak sedikit grogi ke, ataupun agak sedikit salah tingkah ke, macam-macam lah. Itu di permulaan. Tapi bila dah selalu orang bawa kereta mula-mula pandai, takutnya subhanallah. Takut. Kiri kanan depan belakang yang tengok, kiri kanan depan belakang nak tengok, kaki lagi di bawah tu. Sekarang auto, sebelum tu lagi teruk lagi. Tapi bila dah 2-3 tahun pandai bawa kereta, macam lipas kudung tu, tak ada masalah. Itulah dia. Jadi semuanya macam tu, Jadi kita tak perlu bimbang di situ, tak perlu boleh ke kita ni, Peringkat awal memang macam tu. Asalkan kita masih boleh belajar dan mau menerapkan ilmu yang kita sudah belajar, Allah akan tambah kepada kita ilmu yang bukan lagi melalui pelajaran tapi melalui pengalaman. Itu namanya hikmah. Dalam bahasa biasa kita buat pengalaman, tapi dalam bahasa ilmu dan kitab dikatakan hikmah. Makin banyak kita buat, makin banyak hikmah kita dapat. Makin banyak kita buat, makin banyak hikmah kita dapat. Ibu ayah kita dulu bukan orang yang berpelajaran, tapi bila bagi nasihat, subhanallah, cantik tuan-tuan. Ya. Ada yang tak sekolah langsung. Orang dulu tak sekolah. Tapi bila anak dia nak pergi sekolah, merantau, justru dia yang bagi nasihat. Musuh tak dicari. Ya, musuh tak dicari. Mencari kawan jauh lebih susah daripada musuh. Musuh tak cari pun datang. Kalau kawan kena cari. Pendek kata bahawa berbuat baik berpada-pada, berbuat jangan sekali-kali. Itu nasihat orang tua, tak mengaji tu yang bagi nasihat tu. Dan kita yang pergi nak mengaji, kita dapat nasihat gitu. Siapa yang bagi nasihat? Orang tua. Orang tua kita, orang yang sudah banyak pengalaman, dia dah nampak banyak dah dalam hidup ni. Kalau orang kampung, kalau nak mengajar memasak, dia tak akan pakai tulis. Tak ada pakai tulis apa nyaman, ingredient dia tak ada, ukuran-ukuran tak adanya. Dia cakap aja. Buat je, buat. Buat. Soal tak enak dulu dia faham. Begitu juga dalam soal-soal yang lain, dalam soal kehidupan bermasyarakat. Ada orang yang memang belum lagi pandai bermasyarakat, tiba-tiba kita mengatakan dia ni sombong lah. Dengan jiran tak ramah tamah. Dia baru nak berjiran. Dia tak tahu lagi. Jadi itu yang perlu kita ambil tahu. Okey tuan-tuan, tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya lebih takut lagi ulama su daripada Dajjal. Kenapa macam tu? Dajjal itu tujuannya sudah jelas, untuk menyesatkan manusia. Tapi ulama su ni walaupun lidahnya pandai memalingkan orang lain dari cinta dunia, namun amal dan perbuatan mereka adalah mengajak orang lain membuat kejahatan. Tentang cinta dunia kadang-kadang dihuraikan serta dihiasi kata-kata yang dalam Al-Quran disebut zukhrufal qaul. Perkataan itu dihias-hias cantik sehingga yang tadinya buruk jadi indah nampak. Sekarang kan musim macam tu. Ya, rumah kita tak gitu cantik, kita make up sana make up sini, lama-lama lawa cantik. Kereta pun gitu juga. Padahal kereta kita dah 4 kali aksiden kan, tapi tengok licin aja. Kenapa jadi gitu? Sebab dia make up daripada luar, tak nampak. Manusia pun gitu juga. Ramai juga yang nampak muka tu buruk, taklah begitu lawa sangat, tapi bila dia make up sudah mulus betul, cantik, molek. Kan? Utama sekali yang orang-orang yang selalu terpapar di kaca-kaca televisyen kan. Muka dia di make up. Siapa lawa sangat ni? Yalah. Dulu tak pernah make up. Apa adanya? Sekarang ni dah make up hari-hari. Mulus, licin, lawa pula. Pandai pula dah berpakaian tu. Dulu nak pakai pun tak ada, sekarang dah ada yang nak dipakai. Tapi itu bukan yang sebenarnya, itu adalah palsu. Ini yang disebut dengan zinatul hayatid dunia, perhiasan hidup dunia.
Orang boleh ubah tuan-tuan. Jangankan yang hitam jadi putih, yang tak rata jadi rata, yang pesek jadi mancung pun boleh. Ubah. Operasi plastik. Nanti telinga besar dikecilkan, telinga kecil dibesarkan. Ini operasi yang dibuat oleh manusia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang dibimbangi oleh Rasulullah ini, ulama su' bermuka Dajjal, ataupun Dajjal bermuka ulama su'. Rasulullah lebih takut yang mana? Nabi lebih bimbang, akhwafu kata dia di sini, adalah ulama su' yang jahat. Dia lebih bimbang itu daripada Dajjal. Sebab Dajjal memang kerja dia sudah jelas. Namun amal dan perbuatan mereka adalah mengajak orang lain membuat kejahatan, kerana amalan seseorang itu lebih berkesan daripada percakapannya. Yang orang tengok tuan-tuan yang terus perbuatan. Cakap kadang-kadang orang tak kisah sangat kan. Perbuatan langsung bagaimana. Jadi kalau tingkah lakunya sudah seperti itu sangat dibimbangi. Dan orang awam lebih mudah pula terpengaruh dengan perbuatan ulama su' daripada perkataan mereka. Pula mudah terpengaruh dengan perbuatan. Nampak gaya jalannya, nampak gaya percakapannya, nampak gaya muamalahnya, memang bestnya. Lebih mudah. Maka apa yang dirosakkan oleh si ulama su' ini dengan perbuatan mereka lebih banyak daripada apa yang dapat diperbaiki oleh lidah mereka. Akhirnya berlanjutanlah begitu. Orang yang jahil sebenarnya belum berani menghimpun dunia yang banyak kecuali setelah mereka melihat keberanian ulama su' ini. Tengok, orang jahil sendiri pun takut. Tapi bila dia tengok ulama su' dah buat, ini ikutan kami, kata dia ikutlah. Cuba kalau ulama su' tak buat hal, orang yang jahil dia tak tahu nak buat. Yang banyak merubah-rubah kebenaran ini orang yang alim tuan-tuan. Di kalangan Bani Israel, di kalangan kaum Nasrani, yang paling banyak yuharrifunal kalimah an mawadhi'i, merubah-rubah ayat-ayat Allah. Bukan orang jahil, orang alim. Orang jahil dia tak tahu. Yang pandai buat perubahan tu orang yang tahu. Kan? Orang yang tak tahu boleh buat apa? Tak tahu. Yang boleh membuat perubahan, menukar-nukar ayat. Setuju, ditukar ayat tu. Dia tak setuju dengan ayat tu, dia tukar ayat tu dengan ayat yang dia boleh fikirkan. Maknanya dia boleh berfikir. Nak tukar ayat tu yang seakan-akan macam ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yaquluna min indillah, mereka mengatakan dari sisi Allah. Padahal bukan daripada sisi Allah. Tapi mereka pandai dengan, ya orang tu pakar bahasa kan. Jadi seakan-akan ayat Quran bunyinya, tapi bukan lagi ayat Quran. Seakan-akan ayat Taurat bunyinya, padahal bukan lagi ayat Taurat. Ayat yang mereka sudah potong di situ, mereka sudah masuk yang lain. Tak nampak lagi dah, ya, tak nampak lagi bekas pemotongan pun tak nampak, sebab kepintaran mereka, kepandaian mereka. Ayat-ayat Al-Quran sendiri kalau bukan jaminan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala nak selamatkan, memang tak selamat juga daripada orang-orang alim dalam Islam yang pakar bahasa yang tak beriman. Paling kecil mereka diupah dengan bayaran yang mahal semahal-mahalnya agar mereka boleh membuat kerja, merubah-ubah ayat Quran. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala jamin, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang akan memelihara Al-Quran itu daripada dirosak-rosak oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, sekali lagi, orang yang tak boleh buat kerja, dia tak boleh buat. Yang boleh buat kerja, merubah ke mengganti tempat ayat dengan ayat yang lain adalah orang alim. Di kalangan Bani Israel, di kalangan ulama-ulama Nasrani, bahkan di kalangan umat Islam. Di kalangan umat Islam dia tak rubah ayat-ayat, tapi dia rubah makna dia. Dia cari ayat-ayat Al-Quran yang sama dengan kehendak orang yang mengubah dia, supaya apa yang sedang akan dimajukan itu mendapat sokongan kononnya daripada ayat-ayat Allah, daripada hadis-hadis Rasulullah. Jadi diubahlah, maksudnya ditafsirkanlah, ditakwilkanlah, ditahwilkanlah sehebat mungkin. Yang buat kerja ni siapa?
orang alim yang ada kemampuan, yang ada kekuatan ilmu untuk membuat perubahan sehingga orang tak perasan. Oh, betul juga, betul juga, betul juga. Dia baca ayat, oh ada ayatnya. Kan ya? Hebat. Yang kata begini siapa? Orang jahil, dia tak tahu. Rupanya sudah dikerjai, rupanya dia sudah dimainkan, dah kena main rupanya. Yang main siapa? Ulama su yang ada kepentingan untuk kemewahan dunia. Jadi akhirnya tuan-tuan dan perempuan sekalian, orang yang jahil sebenarnya belum berani menghimpun dunia yang banyak kecuali setelah mereka melihat keberanian ulama su. Maka ilmu yang ada pada mereka menjadi sebab keberanian orang awam membuat berbagai maksiat. Maka inilah yang sangat dibimbangkan atau dikhawatirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, masih ada sikit lagi. Jadi sesuai dengan masa kita pun dah masuk ya. Kita berhenti di sini insya-Allah. Mudah-mudahan dengan izin Allah kita jumpa lagi minggu hadapan. Kita bincang lagi sikit lagi mengenai kedudukan orang yang berilmu sebelum kita masuk kepada tajuk berikutnya. Jadi demikian, semoga bermanfaat ya apa yang kita bincangkan dengan apa adanya, dan semoga Allah terus memberi kita kepahaman dalam perkara-perkara yang seperti ini sehingga kita tidak terjerembab dan terjerumus ke jalan yang bukan diridhoi oleh Allah wal'iyadzubillah. Dari demikian kita sudahi dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.